me down, pick me up, that's a start. Always. I've been zoning, I've been zoning. Yo, hello, assalamualaikum, selamat kembali ke channel Encik Tikus. So in this video aku akan ajarkan korang cara untuk buat intro dekat komputer memakai website nama dia Panzoid. So nak buat intro ni senang je kat Panzoid ni. Aku akan ajar korang step by step, tapi aku gunakan satu intro, iaitu intro 2D. And then aku akan cuba cari satu intro 2D, dan video ni sebenarnya adalah khas untuk member aku yang dia nak buat YouTube channel, and then dia perlukan intro. So aku tolong dia buat intro, dan mungkin benda ni boleh inspire korang untuk buat intro sekali. So enjoy. So alhamdulillah kita jumpa satu intro, iaitu intro Brandon, Blue Fire intro. Lepas tu kita terus tekan je intro dia. Kita tekan je. And then lepas korang dah masuk dalam ni, korang kena tekan satu butang tu. Butang macam mata kat bawah tu, macam mata tu kan. Korang kena tekan. Lepas korang tekan tu, korang akan nampak okay, dia macam hitam macam tu. So korang tekan play. And then ini adalah satu dia punya ni lah, model untuk intro dia. Okay, dalam video ni tak ada sound sebab aku tak tahu kenapa. Lepas tu kita pergi dekat kat tepi sebelah kiri tu ada dia tulis objek. Lepas tu kita tekan objek tu. Dah tekan objek tu, korang cari lah nama ni, ada tulis Brandon tu. Okay, macam aku sekarang ni nak tukar nama member tu. Dia nak tukar nama dia kepada Faiken. Bukan, nama dia bukan Faiken, tapi nama channel YouTube dia Faiken. So kita tukar dia punya nama lah. So kepada korang yang belum subscribe lah channel aku tu. Butang subscribe kat bawah tu free je. Tekan je, lepas tu tekan notification bell supaya tak terlepas video aku. Tekan je, free, no charge, okay? Okay, so guys, lepas korang dah tulis korang punya nama, dah tukar semua Brandon tu kan. Okay, ni dalam video contoh je, dah tukar semua tu. Korang kena pergi kat download yang dekat bawah kotak macam bentuk-bentuk muzik tu. Korang tekan download. Lepas tu kat sini dia akan suruh kau tukar mode dengan format. Dekat sini ada dua format je, iaitu MKV dengan apa dah. Dan juga mode ni aku akan ambil balance. Kalau aku ambil extreme quality memang lama punya render. Lepas tu kita tunggu. Lepas tu cuba kita tengok sama ada dia punya render lama ke tak. So kita tunggu je, kita tengok berapa lama dia punya render. What the? Oh dia makin mengurang. Okay. Selepas 15 minit. Okay, so guys, aku dah siap ni dah. So kita akan tekan download. Then korang kena tunggu dia cakap download. Kena tunggu dia dah download. Selepas itu korang kena tengok step aku, sebab video ni takkan habis kat sini je. Okay. Okay, setelah korang rasa korang punya laptop dah stabil, tak ada lag semua, korang kena search pula. Sekejap kena buang ni. Okay, and then korang kena search MKV to MP3 MP4, sebab file yang korang download tu adalah MKV. So dia tak support untuk aku nak edit lah. So aku masuk ke website ni untuk tukar aku punya file. Tengok lah, aku tukar aku punya file kepada MP4. Okay, cuba kita tengok. Okay, tekan video tu. Cuba kita tengok, nampak dia punya video tu dia tulis MKV. Aku tak tipu guys. Lepas tu korang kita kena ambil MKV lah tadi. Lepas kita output format kita letak MP4, sebab untuk buat kita punya intro kan. So kita nak tukar dia punya tu. And then korang kena tunggu beberapa saat ataupun minit untuk tunggu dia upload. Okay, so part ni aku skip sebab agak lama. Bila tengok balik komen korang,
Ada yang kata apa bang cantik lagi intro lama. Ada yang kata cantik lagi intro baru. Lepas tu ada yang kata buat edit ni aku pro. Tapi kebanyakan aku tengoklah intro lama lagi lawa. Tengok bagi Mel kan, Mel lagi suka intro lama. Lepas tu kat sini Encik Tikus lagu intro saya tahu dia Panzoid. Macam-macam lagu intro ni tak ada dekat YouTube. Lepas tu dia kata ni buat dia hurai kat sini. Buat dia hurai, dia punya Hadi channel dia hurai. Lepas tu macam-macam intro lama, lagi suka intro lama dan macam-macam lagi. Okey tu je. Okay, so jadi kita dah siap semua upload. Kita dah convert. Belum convert Oh, aku tak perasan. Belum lagi, aku tak download lagi convert. Lepas tu dia akan bagi korang link. Dia akan bagi korang link. Lepas tu dia bagi korang video. Dekat video ni korang boleh tekan left click. Korang tekan save as. Macam tu, save as. Lepas tu aku akan simpan dekat desktop lah, sebab mudah untuk aku tengok. Kalau nak tengok dia punya hasil, jom. Setelah penat lelah, aku berjaya menghasilkan intro. Bring me down, pick me up, that's a start. Always popping, yeah. My body hurts, can't stand. Restart. Okay guys, terima kasih kerana menonton video pada kali ini. Make sure korang subscribe, like, share dan juga komen kat bawah. Serta turn on notification bell supaya tak terlepas video aku pada masa akan datang. Dan jumpa korang di video akan datang. Wassalamualaikum, bye.